disebabkan kami berasal daripada kawasan Gombak, kita gunakan nama Gombak FC bermula-mula. Dengan nama Gombak FC, kita telah terus berlatih dan terus hantar anak-anak ni ke pertandingan. Dari situ kita dah nampak kan masa depan anak-anak kami ni boleh teruskan lagi. Jadi daripada situ kita pun tubuhnya ahli jawatankuasa dan daftarkan Gombak FC ini. Akan tetapi disebabkan syarat-syarat daripada Pesuruhan Jaya Sukan ni, kita tak boleh guna nama kawasan ataupun nama daerah. Jadi sebab kita nak cepat dan tak tanpa fikir lagi panjang-panjang, kita buang aja huruf G, itulah nama asal Gombak FC jadinya.